Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali semula ke channel Farhan Jamal. Okey baik pada malam ini kita akan meneruskan lagi sesi Okey baik ini FJ rasa adalah satu sesi yang baru di mana FJ ingin membuat satu video berkaitan dengan uh, kisah seram guys kalau sebelum ni konten melibatkan react seram adalah video-video yang tersebar di media sosial tetapi pada episod yang baharu ini kita mula dengan episod satu kita akan mula kisahkan kisah-kisah seram yang dikongsikan oleh orang ramai di media sosial ataupun secara peribadi kepada diri FJ guys Okey? jadi guys tanpa melengahkan masa lagi jom kita sama-sama mendengar akan kisah seram ini dan di akhir kisah seram ni AJ akan membuat sedikit ulasan berkaitan dengan kisah tersebut Ok baik guys, tajuk kisah ini yang dikongsikan adalah Tingkat 17 Menara Afin Kalau tak silap, Afin ni adalah bank lah kan Ok, dia kata tingkat 17 Menara Afin Dan dikatakan ini berdasarkan kisah benar guys Jadi, Jom kita sama-sama mendengar akan kisah ini terlebih dahulu Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim Aku Syira Kisah yang aku kongsikan pada hari ini ialah pengalaman seram yang terjadi kepada aku di pejabat Aku sudah tidak bekerja di Menara Afin lagi Tetapi sempat hampir 3 tahun berkhidmat di sana untuk pengetahuan kalian, bangunan yang terletak di jalan Raja Chulan ini merupakan ibu pejabat bagi sebuah bank yang agak terkemuka. Mesti korang pun selalu mendengar nama bank ini. Jadi guys, saya rasa ini adalah kisah benar yang dikisahkan dan tempat dia pun dia beritahu secara spesifik lah. Okay, kita sambung guys. Banyak kisah seram yang aku dengar daripada rakan-rakan sekerja Dari bos sampailah ke pengawal keselamatan Aku ni memang jenis mesra alam Suka bersembang dengan orang lain bila ada kelapangan Bangunan ini pun eh, dah lama dah Ia merupakan satu pejabat lama Banyaklah ceritanya Tapi aku ini jenis berpegang kepada prinsip Dengar boleh percaya jangan Sehinggalah apa yang berlaku kepada diri aku Banyak kali pula tu Bermula dengan gangguan suara Dan juga gerak-gerak barang Sehinggalah aku nampak dengan mata aku sendiri Nature aku kerja semula guys Nature kerja aku pula hujung bulan sibuk sangat Awal dan tengah bulan agak duduk goyang kaki sikit. Gangguan selalunya bermula di arah sepejabat aku dan gangguan makin menjadi sewaktu awal PKP tahun lepas. PKP atau PKPB macam itulah. Okey, untuk pengetahuan semua bahawa dulu kita pernah dilanda COVID dan ada kawalan pergerakan di rumah iaitu PKP dan PKPB lah bagi yang tidak mengetahui ataupun mungkin yang sudah lupa. Kita sambung guys eh. Mungkin sebab tak ramai orang di pejabat, ramainya orang yang bekerja daripada rumah, lagi naik lah gangguan hantu itu. So, waktu itu hujung bulan, memang kerja aku bertimbun dan aku malas nak sambung kerja di rumah. Aku tahu dekat rumah aku tak ada mood nak hadap statement yang banyak. Jadi, aku decide untuk stay up di pejabat walaupun waktu tu dah pukul 8 lebih. Selalu sahaja staff stay up lagi-lagi department aku. Tetapi sejak daripada PKP put, PKP itu dah jadi jarang sangat. Aku dengan rakan sekerja aku, Daniel nak stay up sama-sama. Sekurang-kurangnya adalah orang yang menemani aku. Ada juga supervisor yang balik lambat tetapi Uh, jauh pejabatnya dari pejabat aku Aku ni pula jenis penakut Dan orang yang nak berteman Jadi aku buat kerja seorang-seorang Jarang-jarang lah aku fokus begitu Tetapi sebab tak ada geng bersembang Itu yang laju kerja jalan Sampai dalam pukul 9 malam Macam itu Tiba-tiba Daniel kata dia nak balik So Uh, nak aku kena balik ni Budak rumah aku tak bawa kunci pula Ujar Daniel Eh dia bukan kata nak Dia kata nak okay, kita ulang semula guys eh. Dia salah baca pula dah Dia kata Pada kalau ikutkan kan uh, Sheila ni perempuan kan Dia kata nak Aku nak kena balik lah ni Budak rumah aku tak bawa kunci lah pula Ujar Daniel Kemudian beliau pun membalas Alah kau janji kata nak balik sama Balasku sedikit kecewa lah Kemudian Daniel pun sudah mula mengemas mejanya Dia kata balik kepada Sheila ni Dia kata tak boleh lah nak Lama budak tu kena sidang sekarang Dia gelarkan Sheila ni nok lah Mungkin uh, gelaran kawan rapat begitu Aku balik dulu tau wow. sorry lah uh, Daniel kata kepada Sheila ni lah So takkanlah aku nak marah Daniel pula Jadi aku biarkan Sajalah dia nak balik Dan aku sambung kerja aku Yang tinggal sedikit sahaja lagi Lampu yang terbuka Hanya di bahagian meja aku Di bahagian hujung pejabat Sudah gelap Aku adalah rasa takut sedikit Yang mula menebal Okay semula guys adalah rasa takut sikit yang mula menebal dengan pejabat yang agak sunyi aku takut mahu duduk seorang diri lama-lama okay guys ni cerita tak masuk dah ni guys ya. sedang aku khusyuk membuat kerja aku terdengar pintu pejabat dibuka guys pintu pejabat agak jauh dan terlindung dengan dinding jadi dari meja aku tak nampak lah pintu itu Namun bunyi Dan bunyi pintu terbuka itu sangat jelas Aku mula berkerut dahi Angkat kepala dari menelaah fail Tertanya-tanya Eh Daniel ni dia patah balik ke? Tertinggal barang ke? Sheila ni berfikiran seperti itu guys. Tetapi guys, tiada siapa pun yang masuk atau berjalan ke arah aku. Kalau mahu ke bilik-bilik manager atau staf lain pun mesti akan lalu bahagian aku dulu. So itu membuatkan aku pelik. Tetapi aku pun malas nak layan dengan perasaan itu dengan mengantuk lagi penat dan laparnya aku sambung semula kerja aku tiba-tiba guys bunyi pintu itu kedengaran lagi hmm. ha bunyi lagi okey tak apa aku buat kerja sendiri dulu kemudian sekali lagi pintu itu pun berbunyi lagi guys Maksudnya pintu itu berbunyi sebanyak tiga kali guys Kemudian Syilah pun mengatakan bahawa Ya Allah Rimas aku Aku bangun dari kursi aku Dan berjalan ke arah pintu pejabat Maksudnya Syilah ni dia bunyi tek-tek tu banyak kali Dia pun bangun Dia pun pergi melihat ke arah pintu pejabat tersebut Tidak ada sesiapa guys ada orang yang cuba masuk ke Security guard ke Takkan lah kan Selalunya kebiasaannya macam ni adalah security guard Kadang-kadang dia nak check office begitulah So kita sambung balik jalan cerita dia Koridor di luar sudah mula malap lampunya Aku serta-merta kembali ke meja aku Simpan laptop dan fail-fail yang diletak semula di tempat asal Dah ada gaya macam nak kena kacau ni Baik aku belah cepat daripada office ni lah Aku tukar sleeper office aku kepada kasut tumit tinggi Angkut beg dan terus keluar Aku nak saja mesej dalam grup whatsapp Tanya orang lain Manalah tahu ada staff yang nak masuk office tadi tapi takut pula aku nanti bila kata tak dong kata tak ada orang yang datang aku yang gelabah seorang diri jadi baik aku tak payah WhatsApp aku baliklah dulu jadi guys, Sheila ni pun terus pergi ke lift dan kita sambung cerita ni guys eh? aku menekan butang lift waktu itu tingkat 17 tu memang terasa sunyi Aku tahu sebenarnya bangunan itu bukanlah Bukannya kosong Ada sahaja orang lain yang balik lewat Seperti aku Tetapi entahlah tingkat itu sahaja Yang menjadi sunyi sepi Tunggu leh Tunggu leh pula dah guys <laughs> Okay kita sambung serius Serius Tunggu lift memang bercinta betul lah Maksudnya kan dia kan tingkat 17 Nak tunggu lift tu selalunya lambat lah sikit kan nak, nak tunggu sampai atas tu Siapa kerja di sini tahulah Jadi sementara menunggu lift Aku pun main telefon Buka Instagram dan juga Whatsapp Tiba-tiba satu suara menyinggah di telinga Maksudnya di tengah seorang-seorang ni guys Menunggu lift nak turun Tadi dah bunyi pintu apa semua Tiba-tiba Sheila ni mendengar satu teguran di telinga dia Satu suara Dia kata macam ni guys Eh Baru nak balik ke. Terus sila ini menoleh ke belakang. Tetapi tidak ada siapa-siapa, guys. Okey. Suara itu betul-betul dekat seperti orang yang berdiri di belakang aku sahaja. Tetapi tak ada orang. Cuma aku seorang diri sahaja. Pada waktu itu Aku dah mula menggelabah Seram sejuk dan juga berpeluh Aku tekan butang lift itu Banyak kali Dan mulalah aku start panik Langsung tidak teringat nak baca apa-apa pada waktu itu Nanti kalau benda itu ikut baca sama Lagi naya lah Tiba-tiba Lift pun berbunyi dan aku terus meluru masuk ke dalam lift Tekan di bahagian ground floor Dan aku menarik nafas panjang Waktu inilah baru aku berani nak baca ayatul kursi Itu pun tunggang langgang sampai masuk ke surah lain Last-last aku cuba mampu Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Rambut aku pun dah macam orang tak betul Waktu tu hanya Allah sahaja yang tahu. Aku cuma nak cepat-cepat turun ke bawah. At least ada guard ke, ada polis pantuan ke. Tak kisahlah, yang penting janji ada orang. Dan tiba-tiba, okey, dia tengah turun daripada tingkat 17 itu. Tiba-tiba lift itu berhenti di tingkat 11. Hah, maksudnya dia lega lah diingat ada orang yang ingin turun bersama dia Dan Sheila ni berasa lega kerana ada orang yang nak masuk Bila lift itu berhenti di tingkat sebelas dan pintunya terbuka Rupa-rupanya dia ternampak akan bos dia Iaitu Mr. Toh bukan nama sebenar Dia merupakan Cina Muslim Apabila nampak uh, bos dia masuk, dia pun berasa lega guys. Terus Sheila ini menyapa kepada bosnya. Eh, bos, bos belum balik lagi ke? So tiba-tiba pintu lift pun tertutup. Bosnya yang berada di dalam lift itu, dia tidak menekan mana-mana level yang ada dekat lift tersebut dan bosnya hanya mendiamkan diri sahaja dan tidak menjawab soalan daripada Sheila itu dia berdiri betul-betul di depan pintu lift dan aku mula bersandar di dinding lift muka, -muka, muka dia tak ada apa-apa ekspresi kemudian aku pun memanggil bos bos Maksudnya guys Bila bos dia masuk aa, Mungkin masuk dalam lift tu Bos dia tak tekan aa, Tak tekan button yang dekat lift tu Kemudian berpaling daripada Sheila ni Menghadap ke Pintu lift Dan tak cakap apa-apa pun kepada Sheila ni Kemudian Sheila ni pun panggil lagi Bos Kan Sebab tak menyahut Akan panggilan dia yang awal tadi Kemudian Kita sambung kat sini cerita dia Tak menyahut ke orang tua ni Mood tak baik ke? Ke marah dengan aku? Hari tu dalam meeting Dah kena marah dah Entahlah selalu dia mesra alam saja. Jadi bila keadaan berlaku seperti itu Aku pun diam sahaja Tiba-tiba dia bersuara Mungkin dalam keadaan berpaling Daripada Sheila ni Tidak menghadap Waktu you waktu siang saja Malam bukan waktu you Oh dia marahlah Sorry bos, uh, tadi I buat report tadi Jawab Sheila Aku sebenarnya lagi takut bos Memarahi aku Daripada hantu Tetapi bos dia ni, Mr. Toh ni Tidak menjawab langsung Akan jawapan balas Daripada Sheila Dan aku pun menyambung diam Cuma pada waktu itu Aku mula tersedar Dan terdetik Kenapa suara bos aku ni lain eh Seperti biasa Maksudnya tadi guys Bos ni kan tiba-tiba dia cakap eh, You punya waktu siang saja ya, ha? Malam ni bukan waktu you ah. Ha? Dan tiba-tiba bos dia diam macam tu Kemudian dia boleh dia respon Bos dia tetap diam So Lift pun terus berjalan Sampailah ke Tingkat bawah Iaitu ground floor Keting Sampai dah dan aku pun keluar Tetapi pada waktu itu Mr. Toh ni Dia tak keluar lagi daripada lift Okay Aku pandang dia Dia hanya menuduk saja dari tadi Aku takut-takut nak buka mulut lagi Sebab takut dia marah Kemudian pintu lift pun tertutup Bila dah tertutup tu guys Sheila ni berada di depan lift tu Dia tengok pada panel butang lift tu Lift tu dia tak pergi ke mana-mana tingkat dah Dia stay dekat situ Korang faham tak? Maksudnya Sheila ni bila dia dah keluar Dia tengok kan Eh, entah bos aku ni tak keluar Dia nak pergi tingkat lain kot Tapi uh, lift tu tak bergerak Pada tingkat ground floor tu So... Sheila ni Dia dah mula syak Dia dah mula syak Mungkin something wrong Dan... Sheila ni Dia tekan Button yang ada dekat lift tu Mungkin dia tekan naik Untuk dia tengok mana bos aku ni pergi kan Tadi kenapa dia tak keluar kan Jadi Sheila ni pun dia tekan Butang lift itu untuk Tengok mana bos dia pergi Tiba-tiba guys Bila dia tekan Pintu lift tu terbuka balik Dan di dalam lift itu Tidak ada orang guys Subhanallah Aku terus rasa nak menangis Aku lajukan langkah Berlari ke pintu utama Swipe card yang ada apa semua, Aku cuma nak balik Sumpah berdarah-darah Pucat muka tak terkata Rasa nak menjerit tapi tak lepas Guard yang nampak aku terkocoh-kocoh Jadi tertanya-tanya Okay dah kalut ni Dah rasa seram sangat Dia macam kalut lah nak keluar daripada tempat tu Kak, Kak, Kak kenapa ni? Kemudian aku hanya menggiling-giling Aku terus keluar Turun tangga depan tu pun aku dah macam apa dah Aku tak tahu aku nak balik Dan dalam kepekatan malam tu Aku berjalan laju menuju ke arah stesen LRT Nasib baik ada kereta yang lalu-lalang Aku menjadi kurang takut sedikit Aku tak kira aku nak balik juga bila selamat dalam train bila dah dalam train LRT tu sila ni pun uh, message kepada assistant bos dia Mr Toh tu untuk bertanyakan a uh, dia sendirilah assistant Mr Toh ni berkaitan dengan Mrs Toh ni ada ke tidak kat office tadi kan malam tadi so Menggigil aku dan nak terkencing, aku rasa macam nak menangis dan menjerit saja dalam train tu apabila assistant bos dia menyatakan bahawa bos dia tak masuk office pun pada hari itu. Jadi aku pun rasa tak puas hati Eh takkan lah Tadi aku nampak kot Bos aku bersimbang dalam lift Naik lift aku daripada tingkat 11 Janganlah kata macam tu kan Jadi Sheila ni pun dia cerdik juga lah Dia kata eh takkan lah kan Kot maybe bos dia datang kot Dekat ofis Cuma assistant dia tak tahu buka apa Jadi Sheila ni pun dia membuka Instagram bos dia Okay dia buka Instagram bos dia Dan betul Bos dia ada upload posting yang waktu tu bos dia berada dekat rumah hari tu sedang berbasikal dekat rumah dia lah mungkin nak ambil cuti pada hari tersebut jadi Sheila ni pun tertanya-tanya habis tu yang dalam lift tadi tu siapa ok yang dalam lift tadi siapa dan sebenarnya Sheila ni dia pernah beberapa kali kena kacau lah termasuk jemaah orang, ahli-ahli barang dan sebagainya maksudnya dia pernah beberapa kali menghadapi situasi yang pelik dekat ofis dia Tapi dikata jemaah bos dia ni lah yang paling banyak kesan menjadikan beliau ni tidak dapat tidur nyenyak selama 2-3 hari macam-macam yang dia fikir aku asyik teringat apa yang Mr. Toh tu kata ataupun bos dia kata Waktu you waktu siang sahaja Malam ini bukan waktu you untuk kerja Sekarang baru aku faham Ya siang waktu aku di office tetapi malam Kemungkinan itu adalah waktu makhluk-makhluk lain Yang berada di situ Aku kiranya telah mengganggu mereka dan ya Allah, kalaulah aku lemah semangat pada waktu itu Mahu aku pengsan seorang diri Aku tak pernah cerita pun benda ini dengan budak ofis aku Sampailah sekarang Walaupun aku dah tukar di tempat kerja Yang pastinya aku ada banyak lagi kisah seram di pejabat aku Tingkat 17 Menara Afin <tuh Metallica> Mungkin nampak normal lah bagi orang lain Tapi bukan bagi aku Inilah Kisah yang disampaikan oleh saudara Sheila berkaitan dengan tingkat 17 Menara Afin guys Jadi itulah kisah yang dialami uh, Secara detail Dikatakan ini adalah satu kisah benar berkaitan dengan gangguan penampakan Seperti bos dia lah yang ketika itu uh, Beliau balik lambat di tempat kerja Okay Berkaitan dengan perkara ini Maybe boleh terjadi Kepada sesiapa pun Dan uh, Gangguan di tempat kerja Pada waktu malam ini sebenarnya FJ rasa Semua orang Kalau yang uh, Pernah kerja malam ke apa kan Ataupun shift malam Seorang diri dan sebagainya Mungkin pernah mengalami Gangguan-gangguan yang seperti ini guys uh, AJ tak pernah alami lah akan keadaan itu cumanya AJ ada beberapa kali berada di tempat AJ kerja adalah di sekolah kan kadang-kadang kita buat kerja seorang diri lah sama ada pada waktu lewat petang ataupun petang dan sebagainya dan kadang-kadang memang ada perasaan yang kita rasa seperti ada orang yang uh, ada orang yang memerhati kita seperti itu itu perasaan lah tapi bukti itu tak pasti ada atau tidak kejadian yang paling baru sekali yang AJ eh, bukanlah nak kata gangguan ke apa guys cuma kita merasa sesuatu yang agak pelik lah FJ baru saja mengecat kelas pada minggu lepas uh, Sebab kan nak puasa kan Jadi FJ habiskan kerja mengecat kelas pada hari Sabtu yang lepas Jadi kalau tak silap pada hari Sabtu tu Kan cuti sekolah dah bermula Jadi ramailah orang yang tak ada Kalau hari-hari tak cuti sekolah mungkin ada lagi orang yang buat kerja dan sebagainya Ada orang, ada cikgu yang mungkin datang buat kerja dan sebagainya tapi waktu tu uh, tak ada orang. Ada uh, pun mungkin kerani yang ada buat kerja je perasan Dan waktu tu IG hanya buat kerja di tingkat 3 seorang diri saja. Dan uh, waktu tengah mengecat tu guys. Tiba-tiba dengar macam ada orang yang nak masuk dalam kelas tu lah. Sampai waktu tu menjadikan MJ berhenti mengecat. Dan tengoklah waktu tu kita tengah cat dinding kita eh kenapa ada orang ke kan macam tu Kita tengok lah ke arah pintu Kita tunggu Kemudian tak ada orang ha, Tak tahu lah sama dia ia mainan perasaan Ataupun ianya mungkin ada Ada apa Sesuatu yang memang sedang melihat kita yang kita tak nampak dia Cuma yang AJ ingat sampai sekarang Waktu mula-mula kerja di tempat Kerja ej sekarang ni Cikgu-cikgu lama Mereka memang pesan Awal-awal lagi Ha, waktu mula-mula masuk tu Dua tiga orang guru lah Dia berpesan Dia kata kalau nak buat kerja Dekat sekolah ni Kalau boleh pastikan Sebelum maghrib Selesai ha, Balik lah Maksudnya sebelum maghrib Balik Jangan buat kerja sampai Maghrib Ataupun selepas maghrib ha, Itu pesan guru-guru lama yang ada kat sekolah tu Dua tiga orang pesan perkara yang sama Dia kata sebab je Waktu tu baru mula kerja Waktu tu pun hias-hias celah pun kadang balik lambat Kerap kali lah balik lambat Mereka berpesan seperti itulah guru-guru lama Tapi mereka tak menceritakan lah Apa sebenarnya signifikan dengan balik uh, lambat tu Tapi yang Yang FJ tahu Kalau tak silap FJ Mereka pun ada kisah-kisah yang mungkin mereka mengalami gangguan waktu mereka membuat kerja selepas waktu maghrib lah mungkin ada kerja ada yang benda important pergi sekolah waktu malam nak buat kerja dan sebagainya mungkin berlaku sesuatu dan mereka tak menceritakan kisah sebenar pun cuma dia nasihat kita jangan buat kerja selepas daripada waktu maghrib so berdasarkan kisah tadi guys saya rasa mungkin ada kebenarannya berkaitan dengan gangguan jadi Apa pandangan korang berkaitan kisah tersebut Ataupun korang ada kisah yang nak disampaikan Boleh share dekat ruangan komen Kalau je nampak komen yang agak Menarik Kisah yang menarik Dia akan up cerita tersebut di dalam YouTube ini, agak eh So video ini sampai di sini saja. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ini dan nantikan video kisah seram yang seterusnya. Assalamualaikum selamat malam dan berjumpa lagi bye